Keadaan ini amat membimbangkan kerana sebarang kenyataan yang dikeluarkan oleh kerajaan Amerika Syarikat pada masa hadapan mungkin tidak akan dianggap serius oleh negara-negara seperti Moskow, Beijing, Tehran, Korea Utara dan lain-lain. Ini merupakan aspek paling buruk kerana tindakan Presiden Trump jelas membantu orang Iran merasa selamat dan bersedia untuk serangan besar-besaran. Ini merupakan satu kenyataan yang perlu ditekankan. Ramai pihak di Israel sedang meraikan dan mengistiarkan kemenangan dalam jangka masa pendek. Penyokong Israel termasuk ejen-ejen yang dibayar di Amerika Syarikat turut menyebarkan berita kegembiraan ini. Namun, situasi ini sebenarnya amat mirip dengan peristiwa Pearl Harbor versi Iran. Serangan Jepun ke atas Pearl Harbor mengakibatkan tenggelamnya beberapa kapal diikuti dengan sambutan kemenangan sebelum akhirnya berakhir dengan buruk bagi Jepun. Situasi Israel kini dilihat serupa. Jepun berpotensi untuk mendarat dan menakluk kepulauan Hawaii menyebabkan kesukaran besar untuk Amerika Syarikat untuk merampasnya semula yang mungkin mengambil masa sekurang-kurangnya 2 tahun kejadian ini berpotensi untuk menyetuskan lebih banyak lagi kekacauan berbeza dengan peristiwa Pearl Harbor Israel tidak mampu mengukuhkan kemenangan mereka ke atas Iran mereka beranggapan akan mendapat bantuan daripada Amerika Syarikat dalam pada itu Pihak Iran sedang menggunakan semua peluru berpandu lama mereka teknologi usang yang mudah diatasi sebagai sebahagian daripada strategi. Maklumannya adalah untuk mengurangkan inventori peluru berbandu lama Israel sebelum menggunakan senjata canggih yang lebih berbahaya. Ini hanyalah permulaan menurut analisis tersebut. Dunia akan menyaksikan sokongan meluas terhadap Iran. Negara-negara seperti Moskow dan Beijing misalnya akan melihat bahawa sekiranya mereka tidak menyokong Iran, mereka mungkin menjadi sasaran seterusnya Muammar Gaddafi Secara keseluruhannya, situasi ini merupakan bencana bagi Israel Namun, pada masa kini, ia kelihatan menguntungkan Israel Sekurang-kurangnya, itulah gambaran yang cuba disebarkan oleh penyokong dan ejen mereka di Amerika Syarikat Presiden Trump tidak mungkin berada di rumah putih tanpa sumbangan kewangan yang besar daripada jutawan yang menyokong Israel dan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu mereka membiayai kempen beliau dan membantu beliau naik ke tampuk kuasa. Beliau mungkin telah memahami sejak awal lagi bahawa beliau perlu memenuhi tuntutan mereka. Presiden Trump pernah berada dalam situasi yang serupa sebelum ini. Pada Jun 2019, Amerika Syarikat melancarkan tindakan yang tidak bijak terhadap Iran. Tetapi beliau menarik diri, insiden ini melibatkan pesawat Global Hawk yang ditembak jatuh di sempadan ruang udara Iran. Pada ketika itu, Beliau masih bebas bertindak namun beliau kini dianggap bergantung sepenuhnya kepada lobby Sistem politik Amerika Syarikat dianggap sebagai sistem satu parti UNI Parti. Rakyat Amerika perlu sedar bahawa mereka tidak diwakili dengan baik. Dalam situasi krisis, pakatan antara kumpulan jenayah, kumpulan ideologi, penganas dan individu yang terlibat dalam rasuah biasanya akan terjalin. Kumpulan-kumpulan ini serangkali bekerjasama dengan berkesan. Ramai pihak terkejut apabila mendapati kerjasama antara penganas Islamis dan ahli IRA pada tahun 1990 untuk mencapai matlamat mereka. Fenomen yang sama dijangka akan berlaku di Amerika Syarikat. Anggaran 30 juta pendatang tanpa izin memasuki Amerika Syarikat di bawah pentadbiran sebelumnya dan identiti mereka masih belum diketahui sepenuhnya. Tiada makluman yang mencukupi mengenai latar belakang dan lokasi pendatang tanpa izin ini. Ahli politik seperti Tulsi Gabat telah membangkitkan isu ini. Terdapat bukti di Mexico dan Amerika Syarikat yang menunjukkan bahawa kumpulan pendatang tanpa izin ini menggunakan taktik yang sama seperti yang digunakan di Timur Tengah semasa penempatan tentera di Iraq dan Afghanistan. Masalah dijangka akan timbul di Los Angeles sahaja dianggarkan terdapat 1.2 juta pendatang tanpa izin. Faktor lain yang perlu dipertimbangkan ialah penglibatan kartel dadah dan individu yang tidak berpuas hati. Mereka boleh diupah dengan mudah untuk melakukan tindakan keganasan. Amerika Syarikat mempunyai infrastruktur penting seperti logik kuasa nuklear, grid elektrik, pusat beli belah dan kem tentera yang mungkin menjadi sasaran. Keadaan keselamatan di beberapa kem tentera dianggap tidak memuaskan. Situasi semasa dilihat sebagai membimbangkan Kejadian seperti perarakan baru-baru ini menimbulkan kebimbangan. Douglas McGregor yang merupakan bekas anggota tentera melahirkan rasa sayang dan penghargaan terhadap tentera Amerika Syarikat yang telah wujud selama 250 tahun. Douglas McGregor melahirkan kebimbangan kerana peserta perarakan tersebut tidak berniat untuk mencederakan sesiapa pun. Mereka hanya ingin merayakan sejarah 250 tahun. Douglas McGregor tidak pasti apa yang akan berlaku pada masa hadapan Ketiadaan platform media yang berpengaruh dan berdana mencukupi menjadi satu kebimbangan Beliau mempersoalkan di mana para jutawan yang benar-benar mengambil berat tentang negara Ramai jutawan dilihat terlalu fokus kepada Israel dan menyokong tindakan ketenteraan Mereka dilihat menggunakan wang mereka untuk mengawal naratif dan menyebarkan propaganda Douglas MacLeague menekankan keperluan untuk tokoh yang mencari kebenaran dan media yang boleh dipercayai Beliau menggunakan Walter Cronkite sebagai contoh tokoh media yang dihormati dan dipercayai semasa Perang Vietnam. Walter Cronkite dipercayai kerana kejujurannya. Kepercayaannya ini membolehkan beliau mempengaruhi pendapat umum. Douglas MacGregor membandingkan situasi semasa dengan kekurangan tokoh berpengaruh yang boleh dipercayai. Beliau menanyakan sama ada tokoh-tokoh seperti Natalie dan yang lain mempunyai kuasa yang mencukupi untuk mempengaruhi perubahan. Iran mempunyai bekalan peluru berpandu yang banyak dan mendapatkan bekalan komponen tambahan serta walih daripada negara lain seperti Korea Utara, China, Rusia dan mungkin juga Pakistan. Turki kini menyokong Iran dan kemungkinan terdapat negara lain yang turut menyokong. Iran dijangka mempunyai bekalan yang mencukupi untuk membalas serangan. Iran mempunyai pelbagai pilihan untuk melancarkan serangan. Mereka boleh menerang dari utara, barat atau selatan. Pelancaran peluru berpandu boleh dilakukan dari Syria, Lebanon, malah Iraq. Pangkalan tentera Amerika Syarikat di Timur Tengah berada dalam keadaan terdedah. Pangkalan-pangkalan di Kuwait, Bahrain, Qatar dan Emirat Arab bersatu berada dalam lingkungan serangan. Beberapa peluru berpandu sahaja sudah mampu mengatasi sistem pertahanan dan menyebabkan kerosakan yang besar. Sekiranya beratus-ratus peluru berpandu dilancarkan serentak, kerosakan akan lebih dahsyat. Sistem pertahanan mungkin tidak akan mampu bertahan daripada serangan besar, besaran dan berterusan. Konflik di Ukraine menunjukkan bahawa sistem pertahanan canggih sekalipun boleh dikalahkan dengan serangan yang begitu padat. Konflik kecil berpotensi untuk bertukar menjadi perang besar yang melibatkan kuasa-kuasa besar seperti Rusia, China dan Turki. Negara-negara ini mempunyai kepentingan strategi di rantau tersebut Amerika Syarikat sendiri menghadapi perpecahan dalaman Pergolakan dalaman berkaitan isu budaya, kaum, identiti dan politik Telah melemahkan kesiap-siangan negara terhadap ancaman liaran Musuh-musuh Amerika Syarikat memanfaatkan perpecahan ini Mereka mungkin melancarkan serangan hybrid Seperti perang maklumat, sabotaj infrastruktur dan serangan cyber Ramai musuh Amerika Syarikat sudah berada di dalam negara, termasuk pendatang tanpa dokumen, sel tidur dan individu yang telah diradikalisasikan. Amerika Syarikat tidak bersedia untuk menghadapi ancaman tersebut. Agensi Perisikan dan Keselamatan Negara terlalu sibuk dengan isu dalaman dan pengawasan politik sehingga gagal untuk melihat ancaman sebenar. Kesedaran hanya akan datang apabila sesuatu yang buruk berlaku. Serangan ke atas gerik tenaga letupan di pusat membeli belah atau pembunuhan beramai-ramai di stesen kereta api. Namun pada ketiga itu sudah terlambat. Amerika Syarikat tidak memerlukan Perang Dunia Ketiga untuk mengalami kehancuran. Beberapa siri serangan kecil tetapi strategi sudah cukup untuk melumpuhkan sistem negara. Pada akhirnya, ramai akan mempersoalkan mengapa tiada amaran awal. Hakikatnya, Ramai pihak telah memberi amaran tetapi amaran tersebut diabaikan kerana terlalu fokus kepada agenda peribadi. Amerika Syarikat kini berada pada sahal dalam sejarah. Penafian terhadap realiti geopolitik, ekonomi dan ketenteraan akan membawa kepada kemusnahan sebagai kuasa global. Ramai yang menerima kenyataan bahawa Amerika Syarikat bukan lagi kuasa nombor satu di dunia. Mereka masih hidup dalam bayangan kejayaan selepas Perang Dunia Kedua seolah-olah kedudukan itu kekal selamanya. Dunia telah berubah. Negara-negara lain telah muncul sebagai kuasa besar mencabar Amerika Syarikat bukan sahaja dari segi ekonomi, malah dari segi ketenteraan dan pengaruh diplomatik. Amerika Syarikat terlalu sibuk dengan konflik dalaman, perang budaya dan pertikaian politik yang tidak berkesudahan. Sementara musuh-musuhnya merancang dan bergerak maju tanpa halangan. Amerika Syarikat kekurangan strategi yang komprehensif dan pelan jangka panjang yang realistik. Tindakan negara ini lebih bersifat reaktif berbanding proaktif yang menyebabkan kelemahan strategi. Israel bertindak seolah-olah mereka boleh melakukan apa sahaja tanpa akibat kerana yakin akan mendapat perlindungan Amerika Syarikat. Anggapan ini amat berbahaya. Sekiranya so, Israel melakukan kesilapan strategik, seperti menyerang Iran secara terbuka atau menggunakan senjata nuklear. Reaksi dunia akan sangat buruk, bukan sahaja terhadap Israel, malah terhadap Amerika Syarikat sebagai sekutu rapatnya. Amerika Syarikat memerlukan kepimpinan yang matang, yang membuat keputusan berdasarkan kepentingan negara jangka panjang, bukan berdasarkan emosi atau tekanan daripada kumpulan lobby. Namun kepimpinan sedemikian tidak wujud pada masa kini, ahli politik lebih mementingkan dana kempen manakala media gagal melaporkan kebenaran. China dan kuasa-kuasa lain menyadari bahawa pembaziran trilion dolar untuk konflik luar tanpa pulangan strategi yang jelas dan penindasan suara rakyat yang membantah dasar luar Amerika Syarikat akan menyebabkan kejatuhan negara tersebut. Serangan ke atas Iran bukan sekadar konflik serentau. Ia merupakan ujian terhadap kestabilan global dan bagaimana dunia akan bertindak balas terhadap hegemoni Amerika Syarikat yang semakin merosot. Sekiranya Amerika Syarikat gagal menguruskan tindak balas ini dengan bijak, dunia akan menyadari bahawa empire tersebut telah hilang kawalan. Negara-negara lain akan bertindak demi kepentingan diri sendiri dan tidak lagi bergantung kepada Amerika Syarikat. Apabila saat itu tiba, tiada siapa akan menyelamatkan Amerika Syarikat. Bukan Israel, bukan NATO dan bukan juga sekutu-sekutu di Asia. Amerika Syarikat akan menanggung akibat kesombongan dan keangkuhannya sendiri